Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob memberitahu pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Kelang Selangor hanya melibatkan mukim Kelang sahaja. Persetujuan dicapai selepas mendapat nasihat Kementerian Kesihatan dan perbincangan bersama Menteri Besar Selangor, dan beliau menegaskan sebarang aktiviti keluar masuk di kawasan berkenaan tidak dibenarkan kecuali mendapat kelulusan Polis Diraja Malaysia PDRM. Jelasnya kerajaan masih berbincang dengan Kerajaan Negeri Selangor mengenai kawasan serta lokaliti yang terlibat dan akan mengumumkannya nanti. PKPB Kelang itu adalah di Mukim Kelang, iaitu tidak termasuk kapal yang juga berada di dalam daerah Kelang. Jadi, walaupun kita sentiasa berhubung dengan pihak Kerajaan Negeri, MKN Negeri Selangor untuk melihat dengan lebih detail dari segi lokaliti dan sebagainya. Jika ada sebarang perubahan, saya akan umumkan. Selain itu, beberapa prosedur operasi standard SOP telah digariskan sepanjang tempoh PKPB. Antaranya pasar borong, pasar biasa dan pasar tani masih boleh beroperasi mengikut masa ditetapkan, manakala pasar malam hendaklah ditutup. Manakala kedai makan, warung dan gerai dibuka bermula 6 pagi hingga 10 malam. Selain pembelian boleh dilakukan dengan kaedah pandu lalu, penghantaran ke rumah dan pembungkusan. Sementara itu, hanya beberapa sektor ekonomi di mukim terbabit dibenarkan beroperasi. Namun senarai syarikat dan premis perniagaan masih dalam perbincangan dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. PKPB dilaksanakan